Kenapa susu ibu ni selalu disebut sebagai makanan yang terbaik untuk bayi? Memang ada banyak sebab. Tapi semuanya balik kepada satu perkara. Hasiat dalam susu ibu ni memang luar biasa. Susu ibu ni bukan sekadar cecair biasa. Tapi ia adalah kombinasi sempurna semua nutrien yang bayi perlukan untuk membesar dengan sehat dan kuat. Yang menariknya, ia tak sama macam susu formula. Susu ibu ni hidup. Maksudnya, komposisinya berubah ikut keperluan bayi. Contohnya, kalau bayi tak sihat, badan kita boleh keluarkan lebih antibodi dalam susu tu untuk bantu bayi cepat sembuh. Amazing kan? Selain tu, susu ibu juga sangat mudah dihadam oleh perut bayi yang kecil. Jadi, ia bukan saja beri tenaga, tapi juga melindungi kesihatan bayi secara menyeluruh. Jadi, jom kita tengok dengan lebih dekat apa sebenarnya yang ada dalam susu ibu ni yang menjadikannya begitu istimewa dan tak boleh ditandingi oleh apa-apa pun. Inilah empat komponen utama dalam susu ibu. Karbohidrat, protein, lemak dan juga pelbagai vitamin dan mineral. Kesemua komponen ini hadir dalam kuantiti yang diperlukan oleh badan bayi mengikut usianya. Dan kandungan nutrisi susu ibu akan terus berubah-ubah selari dengan peningkatan usia anak untuk terus memenuhi keperluan badannya. Sebab itu, 6 bulan pertama bayi boleh saja hidup hanya bergantung kepada susu ibu. Semua nutrisi yang diperlukan telah tersedia dalam susu ibu. Jom kita tengok satu persatu komponen nutrisi yang terkandung dalam susu ibu ini. Okey, jom kita sentuh dahulu berkenaan karbohidrat. Menariknya, karbohidrat dalam susu ibu ni tak sama macam karbohidrat dalam nasi atau roti. Ia sangat istimewa sebab direka khas untuk bayi. Ada dua jenis utama yang kita nak highlight kat sini, laktosa dan juga oligosakarida. Laktosa ni adalah sumber tenaga utama untuk bayi. Bayi memang perlukan tenaga untuk membesar, bergerak dan belajar benda baru setiap hari. Jadi, laktosa ni sangat penting. Tapi, bukan tu je. Laktosa juga bantu penyerapan kalsium dengan lebih baik. Dan kita semua tahu kalsium ni penting untuk tulang dan gigi yang kuat. Jadi laktosa ni dia macam dua dalam satu bagi tenaga dan sokong pertumbuhan tulang bayi. Yang kedua ni agak menarik oligosakarida. Anda pernah dengar tak tentang prebiotik? Oligosakarida ni adalah prebiotik semula jadi dalam susu ibu. Apa yang dia buat? Dia jadi makanan kepada bakteria baik dalam usus bayi. Jadi, bakteria baik ni dapat hidup elok dalam usus bayi dan membantu menguatkan sistem imunnya. Pendek kata, karbohidrat dalam susu ibu ni bukan sekadar sumber tenaga, tapi juga perlindungan untuk kesihatan bayi. Susu ibu memang tak pernah gagal buat kita kagum kan? Sekarang, kita fokus pula kepada protein. Komponen penting dalam susu ibu yang bagi bayi tenaga dan juga kekuatan Protein dalam susu ibu ni memang istimewa sebab ia direka untuk perut bayi yang kecil dan masih belajar nak hadam makanan. Ada dua jenis protein utama dalam susu ibu iaitu whey dan casein. Whey ni dikira macam protein superstar lah dalam susu ibu sebab dia paling banyak, lebih kurang 60 ke 80%. Apa yang buat whey ni menarik? Ia mudah dihadam. Jadi tidak membebankan sistem pencernaan bayi. Sebab itulah bayi yang menyusu badan jarang kena sembelit atau masalah perut. Whey juga penting untuk bantu tubuh bayi bina tisu dan otot yang kuat. Walaupun casein cuma 20 ke 40% je, dia pun ada peranan penting. Casein ni bantu bayi rasa kenyang lebih lama. Jadi, bila bayi menyusu, mereka dapat cukup tenaga dan tak cepat lapar. Lagi satu, ia juga sokong pembentukan otot yang sihat. Tapi, apa yang buat protein dalam susu ibu ni lebih hebat adalah fungsinya dalam perkembangan otak bayi. Protein ni ibarat bahan asas yang bina otak bayi supaya mereka dapat belajar, kuatkan memori dan memahami dunia sekeliling dengan lebih baik. Jadi, kalau kita tengok secara keseluruhan, protein dalam susu ibu ni bukan je untuk kenyang, tapi juga asas untuk perkembangan tubuh dan otak bayi. Memang luar biasa kan? Sebab tu penyusuan badan adalah pilihan terbaik untuk beri permulaan hidup yang paling baik untuk anak kita. Sekarang, jom kita bercerita pasal lemak. Salah satu komponen terbesar dalam susu ibu. Jangan risau. Lemak dalam susu ibu bukan macam lemak yang biasanya kita takut yang boleh menjejaskan kesihatan tu. Lemak dalam susu ibu ni sangat istimewa sebab dia adalah sumber tenaga utama untuk bayi dan ada banyak peranan penting dalam perkembangan mereka. Kalau kita tengok susu ibu, lemak ni adalah bahagian paling banyak. Sebab apa? Sebab bayi perlukan tenaga yang cukup untuk membesar, bergerak dan membina tubuh mereka. Bayangkan, lemak ni macam bahan api untuk bayi terus aktif dan sihat setiap hari. Lemak dalam susu ibu kaya dengan DHA dan ARA, dua jenis asid lemak yang sangat penting untuk perkembangan otak dan penglihatan bayi. DHA contohnya bantu bina sel-sel otak manakala ARA sokong pertumbuhan retina untuk penglihatan yang lebih jelas. Jadi tak hairanlah bayi yang menyusu badan dapat permulaan yang baik untuk otak dan mata mereka. Seterusnya, lemak dalam susu ibu juga ada triglycerida dan kolesterol yang sangat penting untuk perkembangan sistem saraf bayi. Lemak-lemak ini bantu bina sel-sel saraf yang sihat. Jadi, bayi kita dapat belajar, mengingat dan respon dengan lebih baik kepada dunia sekeliling. Pendek kata, lemak dalam susu ibu ni bukan sekadar untuk tenaga, tapi juga asas untuk perkembangan otak, mata dan saraf bayi. Memang unik kan? Jadi, bila kita menyusukan bayi, kita sebenarnya bukan je bagi mereka kenyang tapi juga sokongan untuk membesar dengan sihat dan pita. Hebat kan kurniaan Allah ni? Sekarang, mari kita bincangkan tentang vitamin dan mineral dalam susu ibu. Ini adalah dua elemen penting yang tak boleh dipandang remeh sebab kedua-dua ni sangat membantu dalam perkembangan bayi kita. Dari pembentukan tulang hinggalah ke sistem imun. Susu ibu bukan hanya memberi bayi tenaga tapi juga nutrisi lengkap yang menyokong tumbesaran dan kesihatan mereka. Dalam susu ibu ada beberapa jenis vitamin larut lemak yang sangat penting antaranya A, D, E dan K. Vitamin-vitamin ini semua penting untuk perkembangan bayi. Contohnya, vitamin A membantu penglihatan bayi dan perkembangan kulit yang sihat. Vitamin D pula sangat penting untuk penyerapan kalsium dan pembentukan tulang yang kuat. Vitamin E berfungsi sebagai antioksidan, melindungi sel-sel bayi daripada kerosakan, manakala vitamin K sangat penting untuk pembekuan darah yang sihat, yang boleh mengelakkan masalah pendarahan. Selain vitamin larut lemak, susu ibu juga mengandungi vitamin larut air seperti C, B kompleks dan folat. Vitamin C membantu pembentukan sistem imun bayi dan juga membantu dalam penyerapan zat besi. B kompleks dan folat sangat penting dalam perkembangan sel-sel bayi, terutamanya dalam pembentukan otak dan saraf yang sihat. Folat adalah kunci dalam pencegahan masalah perkembangan saraf seperti spina bifida. Jadi, susu ibu ini memberi bayi bukan sahaja tenaga tetapi juga perlindungan yang kuat terhadap masalah kesihatan. Tak lengkaplah tanpa mineral kan? Kalsium dan fosforus misalnya sangat penting untuk pembentukan tulang yang kuat dan sihat. Magnesium pula membantu dalam fungsi otot dan saraf. Manakala zat besi penting untuk pengangkutan oksigen dalam darah. Dan Jangan lupa zinc yang sangat penting untuk sistem imun bayi dan juga membantu dalam penyembuhan luka. Semua mineral ini ada dalam susu ibu. Jadi, bayi kita dapat semua yang diperlukan untuk perkembangan dengan sihat dari dalam. Walaupun kita biasa dengar tentang nutrisi seperti karbohidrat, protein, lemak, tapi jangan lupa ada banyak lagi komponen penting yang juga membantu bayi berkembang dengan sihat. Ini yang menjadikan susu ibu ni sangat unik dan lengkap. Mungkin tak ramai yang sedar tapi air dalam susu ibu ni sangat penting untuk pastikan bayi mendapat penghidratan yang cukup. Bayangkan air dalam susu ibu bantu bayi kekal terhidrat, terutama waktu-waktu awal kehidupan mereka. Sebab tu, susu ibu adalah satu-satunya sumber cairan yang bayi perlukan dan air ini bantu semua proses tubuh berjalan dengan lancar. Jangan lupa, air penting untuk proses pencernaan dan juga membantu sel-sel tubuh bayi berfungsi dengan baik. Selain air, susu ibu juga mengandungi hormon yang memainkan peranan penting. Leptin dan ghrelin adalah dua hormon yang ada dalam susu ibu yang bantu mengawal selera makan bayi. Leptin ini dikenali sebagai hormon yang membantu bayi rasa kenyang, manakala ghrelin adalah hormon yang menggalakkan rasa lapar. Kombinasi kedua-dua hormon ini sangat membantu dalam mengatur pola makanan bayi secara semula jadi, memastikan mereka makan pada waktu yang sesuai tanpa berlebihan. Ini juga dapat membantu bayi menyesuaikan diri dengan rutin mereka. Terakhir, kita ada enzim. Salah satunya lipis. Enzim ni penting untuk membantu pencernaan lemak dalam susu ibu. Lipis bertanggungjawab memecahkan lemak supaya bayi dapat menyerap nutrisi dengan lebih efisien. Enzim ni juga bantu bayi mudah hadam susu ibu dan ini penting untuk mengurangkan masalah seperti kembung perut dan ketidakhadaman. Sebab inilah selain daripada nutrisi utama, susu ibu juga dipenuhi dengan air, hormon dan enzim yang membantu tubuh bayi berkembang dengan sihat dan berfungsi dengan optimum. Semua komponen ini saling melengkapi untuk pastikan bayi mendapat yang terbaik dari susu ibu. Sebagai penutup, kita dah bincang panjang lebar tentang khasiat dalam susu ibu dan kenapa ia dianggap sebagai makanan terbaik untuk bayi. Susu ibu bukan sahaja lengkap dengan nutrisi penting yang diperlukan bayi, tetapi ia juga berubah-ubah mengikut keperluan bayi dari masa ke masa. Dari segi karbohidrat protein, lemak hingga vitamin dan mineral, setiap komponen susu ibu dicipta khas untuk menyokong perkembangan bayi yang optimal. Ia mengandungi laktosa untuk tenaga, protein yang mudah dihadam serta omega 3 dan omega 6 yang penting untuk perkembangan otak dan penglihatan bayi. Tak lupa juga dengan vitamin dan mineral seperti kalsium, zat besi dan zinc yang semua tu memainkan peranan besar dalam memastikan bayi berkembang dengan sihat. Bukan itu je, susu ibu juga mempunyai kelebihan dalam pengurusan berat badan ibu, mengurangkan risiko penyakit kanser, payudara dan ovari dan paling penting mengukuhkan ikatan iposi antara ibu dan bayi. Jadi, kesimpulannya, Susu ibu bukan sahaja memenuhi segala keperluan pemakanan bayi tetapi ia juga memberi manfaat jangka panjang kepada ibu dan bayi. Ia lebih dari sekadar makanan. Ia adalah satu bentuk perlindungan, hubungan dan perawatan yang tak dapat digantikan dengan susu gantian.